Assalamualaikum, kembali lagi ke channel Pakcik SMY. Resepi hari ni yang sangat senang, sangat simple, mudah. Sebab resepi mudah ni yang orang cari kan. Kita akan buat kek pisang kukus. Ni Pakcik ada lebih pisang lemak manis, lebih banyak terus Pakcik nak buat kek je. Pakcik guna 13 biji. Okay, sebab dia senang kan, kita pakai blender je. 3 biji telur. Gula Pakcik guna 1 cawan. Garam 1 sudu kecil. Pisang ni kita dah boleh masuk. Nak lenyek sikit pun boleh. Masuk sebiji pun boleh. Sebab blender Pakcik besar juga. Okey, boleh bertahan. Pakai je. Okey, dah. Ni sebab pisang kan, senang je dia nak hancur. Masuk minyak tadi tu 1 cawan. Bila dia dah lumat sikit baru kita masuk minyak. Tu yang Pakcik dah blender semua tadi. Okey, kita ketepikan dulu. Sekarang ni kita mula ayak tepung gandum ya, 2 cawan. Baking powder 1 sudu kecil. Soda bicarbonate 1 sudu kecil. Kita ayak semua ni. Pakcik ayak bekas besar sikit, senang. Ayak-ayak tepung ni tujuan dia supaya tepung kita tu ringan. Kita akan satukan kedua-dua bahan ni ya. Masuk je semua. Okay, kita kauk balik je ya. Kita aduk tepung dengan pisang ni sampai tercampur rata. Senang kan? Mudah aja. Kita resipi complicated pun susah juga kita nak buat kan. Susah kadang-kadang kita malas. Senang-senang macam ni kita rajin sikit. Okey, ni adunan Pakcik ni dah serata dah ni. Kita dah boleh masuk dalam loyang. Guna loyang 8 inci. Kita letaklah packing paper ke plastik ke. Tak tinggi sangat pun tak apa, macam ni just nice lah kan. Kalau tinggi-tinggi sangat nanti dia overloaded, dia terlebih muatan. Kukus Pakcik pun dah panas, dah mendidih air dia. Kita dah boleh letak. Okay. Kukus selama 45 minit ataupun sehingga dia masak lah. Okay. Dah 50 minit ya, Pakcik buat 50 minit. Kita tengok. Kita tengoklah kat dalam dia, kita cucuk tengok masak ke tak. Kalau masak dah boleh angkat lah. Okay, kita tunggu dia sejuk dulu baru kita potong. Okay, kek Pakcik pun dah sejuk dah ni dia. Kita dah boleh potong lah. Nak angkat dulu keluar. InsyaAllah kek ni moist, sedap. Boleh cuba ya. Okey, Pakcik nak potong tengok kat dalam InsyaAllah sedap. Bau pun sedap. Tekstur pun okey lah. Sebab ni kek pisang kukus kan. Sekianlah resepi daripada Pakcik hari ni. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi di video-video seterusnya. Assalamualaikum.